Tan Sri Anwar Musa tiba di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia bagi hadir memberi keterangan berhubung isu penajaan pasukan bola sepak Kelantan oleh anak syarikat MARA iaitu Pelaburan MARA Berhad dan Universiti Kuala Lumpur. Beliau tiba jam 8.57 pagi tadi dengan menaiki kenderaan jenis Toyota Alphard berwarna hitam. Selasa lalu, Anwar yang juga ahli Parlimen Ketereh Kelantan diminta bercuti sementara sebagai pengerusi Majlis Amanah Rakyat dan PMB. Keputusan bercuti itu diputuskan dalam mesyuarat tergempar Majlis MARA bagi memberi laluan kepada siasatan audit dalaman berhubung isu penajaan pasukan bola sepak Kelantan oleh anak syarikat MARA iaitu PMB dan UniKL.